Tarik CB. Berapa saat? 5 saat gitu. Okey, okey. Tutup. 1. Masuk ke CB dan bersedia untuk tekan butang. Masuk balik. Masuk balik. 5, okey. Tekan tak ada kena-kena. Masuk tekan butang depan lah. Ni. Haa, depan lah. Okey, belah sini. Okey. Kali. Haa, okey. Tekan sini lah kan? Lepas tu tekan butang upright. Haa, gambar sana. Tu. Dia sampai dia stop eh? Sampai dia stop. Patut boleh test. Oh, okey. Okey ni, patut buat sekali ke tak ingat? Okey, stop. Stop. Kita okay, lah. Okey. Lebih campur ni. Okey lah. First class. Okey. First class jangan masalah. Betul kan?